Enggak rokok juga. Tidak. Nyaman dia. Oke, sen kaki. Nah, tahu misal gue enggak tahu deh. Cari kan tak ada ya, Gen. Kerebutan lah. Ya benar rokok kian. Minyak gitu. Minyak gitu teh. Ada kopi nak datang. Tahu ki ngoro utang bini ya? Iya. Lek, lek. Nanti lagi kopi lek. Ya nak kopi nak. Oh dia. Iya. Mak pai lek. Tin dah sakit ke molo rata dah mulun nak. Saya beri korong pada emak. Bila main buruk. Boh. Tak boleh kula je. Eh, dengar emak je. Tak ada besi kau ya. Tuli makan kau beli kula dulu. Marin bawa kebay boleh kau bina. Iya, entah lu. Masih nak? Tak besi ni lah boh. Saya beri korong. Tak minta sa'em, tak ada petada kapi. Ya, beri lah main buruk. Ya, ya, kau beli. Tengah, oh Paul lagi tengah full di boy. Okay. Yeah yeah. Cewek ya deh. Cewek deh. Hah? Tengah jalan lagi lagi. Jar. Lagi kenalan dia. Siapa benda? Iga laki dek. Macam apa tu siapa? Iya lagi kenalan dulu. Di laki? Ah, cepun lah kena rap dulu, rokok dulu. Tin turun, apa? Ya rapinya. Yang turun kan kita. Tin, yang turun kita taruh turun dek. Nah, kenalan, iya. Di laki tak? Bu cepun lah kena rap dulu, rokok. Rokok. Iya. Maro rap. Tak awan kepala kapak pun. Mara, kenal nengok sapinya mana? Ini rake. Ula kok ngucak. Lagi nerep dulu, cokok marah. Eh, itu rake yang lebih. Cabut nunggu mari nerep. Pak masuk. Coba pindah nomor. Kunda kita. Mana nomor? Nomor apa? Merapinya. Eh, beri nama sandal. Ya, merapin. Kakek nama ini. Ini rambat. Lakongnya. Saya nggak nyamai ram je. Saya nyamai lelaki lho. Saya ngangka kau menipun. Makai daya saya taruh ni, betul? Bini norai. Saya pun kalau ngocak kira bini norai. Ah, tenang tenang, mau temu dekik. Pemil lo? Tenang tenang, telefon dekik. Oke. Naya. Cik izin tu bini, macam tak lulus datang, macam ya pai jodoh lah. Aku lekai irak ngarah, cakap itu. Mana boleh jom, dah pesen lah. Apa? Mak berangge lakek. Eh, ting macam? Berontan kan bau. Berwiki lagi. Dua. Dua. Betapa macam? Angku. Ia mana? Dia main lah, main lah, main lah. Main tak? Kau ada siapa main? Itu dia lama main boleh ber. Kendar ni. Main dah. Tengah tengkar ni. Kau nak cucur? Aku, cakap cakap lagi nak kena, kena cuci. Cengak nak kena gini, tu tuhan lah cengak tu. Lah, tak boleh salah, ngap boleh salah benua. Okay, rendi. Ini cengak sampai temu ni kau. Dalam mana? Di kau biang. Kau biang lagi.
Kok mi jorak terpikiran tentang anak kiburu jorak ungguan lo teh? Tin jaga pikir. Menangkan harta kau dulu. Senang nanti kan dia. Kau menungguan pak. Berapa dia? Ya, kau pinter. Ya, ada apa sih metalo? Iya iya. Kau ada apa nih? Tang dua orang di naya. Ya. Ngeroblo aja apa ya pak? Aduh, aduh, aduh. Mari ya. Ya, nanti. Kau ini. Iya. Baik dulu aja. Belum sabar HP. Ya, lumayan HP, boy. Tak emang neng-neng. Lu kau tanya ke, boy. Ongguan bencanaan, Andro. Ongguan ini. Bencana aja, congot aja lho. Iya. Anak roke ni kan ni tak di itu segi lo. Ben capek temen yang guan ben talang jelek ke ben. Ben malu kalau orang di TV ben apa mak main apa yang lo. Injak injak on. Kenapa kata ada apa? Ingat ben malam ben. Benda lapar gitu. Benda lapar itu tabu ya dalam ekspor. Bawa dia. Tuli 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 report mah. Besar saya tuli. Tidak ada apa. Tengah. Ko aja meroh mas saya. Iya. Kenyaman. Di ko aja meroh. Wah. Saya tidak meleroh siapa dia. Tabu lapar. Apa benar apa lagi? Ben dinding di mes mau jam mes aku lah tu dulu kurus sehari ya lapar boleh tulis sosol yo udah ada mes lapar ya wo masa sosol tu sosol lo kan dulu pelala makai jejak kita pagi jam lapar ya lah kita kita pito nak apa kita mana kan ku aja tulis lapar boleh kimi ke lagi naji mama dijong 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 nelfon mulu cakap ketemuan apa cakap temu Aba iya, Bang. Lumayan, Bu. HP bila. Gede. Iya, lumayan. Cek temu nih. Bila coba. Ya, Mbak, Dek. No, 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 no. Enggak. Enggak, enggak. Bang. Ini murah kemulia. Ya, ya. Iya. Berdelain jaket silah. Yuk, Assalamualaikum. Ayo, Teh. Temuan dulu, Teh. Temuan. Iya, Bapak, apa, Bang, Teh? Ya, dateng ya, Pak. Dateng doang, enggak dibeli-beliin dia, Rom. Pak, aja yang TikTok, anak TikTok, kan, kan, kok benih. Ya, dah. Ini, Pak, ini, nyaman. Dek, Dek. Temu gak ada orang lah. Dek, Dek. Ayalah, lah, hilang. Dulu yang baru kita ngecek lu. Tohan. Dendam jenah. Eh, lagi. Lagi teh, tak jumpa tiga kanan. Sewo. Lagi anu. Ah, baru. Ini bulan masa jir. Saya harus lemah. Iya. Mau mampir. Ini lah terus gini aja. Ela ya, na ela ya. Nanti ya. Ini cepen lah. Temu lagi nanti. Kita dengar ya re ya, cir ya, melanak lah, cuma cinta les. Bilang pada Tuhan, polis sayang kau nona. Hah, woi, pede gempeng, so kail je lah le. Saya kering mati. Tandi boleh, kalau burden le ya, siap le, lagi pun lah burden le. Sebenteng apa deh? Sebenteng cintaku padamu, Asya. Siap,
Anjing macam.